Adik, adik kena pakai Christian Dior ni. Mula nampak cantik, glowing dan pukul adik. Nampak tu? Mila tepik tepik dah tu. Lawa tak? Lawa tak? Lawa. Adik kena jadi macam ni. Nampak kucing adik pakai ni. Waiting for summer. Ha, nampak tu? Tengok muka. Muka. Oh, kelas kau pakai Christian Dior ni, ha? Letup anak Umi. Sini, mana sini? Sini. Sayang Umi tak? Sayanglah. Umi bagi pakai eyeliner, pejam mata. Kejap. Post lagi. Post gitu. Fok. Muka tu sana. Sana dek. Tangan-tangan. Wow, my god. Modelnya. Lagi lah, cepatlah.